Sejahtera, sebelum penerangan dan penjelasan yang lebih lanjut, izinkan saya memperkenalkan diri saya dan ahli kumpulan saya. Nama saya Huizi dan inilah ahli-ahli kumpulan saya, Caroline, Jamin, Maria, Zhiqing, Yanyi, Vincent, Qing, Yawi dan Jeremy. Dalam projek TITAS, kami diberikan kesempatan untuk memahami sejarah Malaysia serta mengkaji tentang perabadan masyarakat Malaysia melalui kajian dibangunan monumental. Kumpulan kami telah memutuskan untuk mengarahkan kajian tentang bangunan Sultan Abdul Samad dan Kueh Chansisunyian yang merupakan peninggalan yang membawa kemajuan peradaban Malaysia. Sejarah yang terkenal di Malaysia. Bangunan ini dibina pada tahun 1897 dan dinamakan sempena pemerintahan Sultan Selangor pada masa itu yaitu Sultan Abdul Samad yang memerintah dari 1857 hingga 1898. Pada mulanya, bangunan Sultan Abdul Samad yang terletak di seberang dataran Merdeka dan Royal Selangor Club dibina sebagai usaha untuk memusatkan pejabat pentadbiran oleh British. Namun, ia telah menjadi mercu tanda dan warisan budaya terulung di Malaysia pada masa ini. Sebelum dipindahkan ke Putrajaya, bangunan bersejarah yang istimewa ini menempatkan rumah pengadilan atasan Malaysia, yaitu Mahkamah Persekutuan Malaysia, Mahkamah Rawan dan Mahkamah Tinggi Melayu. Bangunan ini dibuat pada 6 Oktober 1894 oleh Sir Charles B. H. Mitchell yang merupakan gubernur negeri-negeri selat pada waktu itu. Setelah beberapa tahun kerja pembinaan dijalankan, bangunan ini disiap pada 1897 bahawa penyelan sebagai jurutera negeri dan pengarah Jabatan Kerja Raya. Tetapi beberapa peristiwa yang cukup bersejarah pernah berlaku di hadapan bangunan itu iaitu bendera Union Jack yang diturun pada 31 Ogos 1957 dan bendera Jalur gemilang dinaikkan serta dikibarkan. Bangunan Sultan Abu Samad telah diwatakan sebagai warisan kebangsaan dan kategori tapak warisan pada 2007 di bawah Akta 645. Bangunan Sultan Abdul Samad telah diambil kos sebanyak 152 ribu dan menjadi bangunan yang paling mahal di randau ini pada waktu ia didirikan. Kos binaan setelah siap pada April 1897 uh, ialah 152,824 dan tempoh masa pembinaan ialah 2 tahun 7 bulan. Walaupun pada awalnya kerisauan tentang resiko timbul dengan mendirikan bangunan sebesar begitu dekat dengan tebing sungai Klang dan dirangkuan tentang kekuatan menara jam besar yang tingginya 135 kaki Spooner mempunyai kelayakan untuk melaksanakan pelbagai perubahan dan menambahkan ketika kerja tersebut berjalan termasuk mengukuhkan struktur. Kui Chansi Shuyen adalah salah satu kui budaya yang paling besar dan paling tua yang masih wujud di Malaysia yang ditubuhkan pada 1986. Penubuhan dan operasi kui ini dapat membantukan untuk menetap, menjaga satu sama lain dan menyesuaikan diri dengan persekitaran. Sejak itu, fungsi kuih ini berkembang dengan aktiviti seperti mempromosikan budaya, aktiviti pendidikan dan warisan seperti akademik tradisional. Selain itu, semua bahan binaan dan tukang yang dibawa dari China seperti hiasan rumit yang digambarkan menerangkan latar belakang tentang tokoh sejarah, legenda dan peristiwa. Guangzhou Siguan Chan Academy telah mengagumkan siulian keluarga Lompong Biji Timah yang berkejuang pada masa itu dan juga memulakan penubuhan persatuan akademik Klan Chen di gua Lompong. Pada tahun 1897, dupakan di gua Lompong oleh Chen Siulian, Chen Xinxi dan Chen Chun. Pada tahun yang sama, makam umum Chen Sekolah di Selangor telah dibuat. Selama Wei juga aktif untuk membina Trans College di Kuala Lumpur, pada 15 Disember 1897, Chen Xiu Lian menawar sebanyak tujuh kedai persebelahan di Jalan Petaling di Kuala Lumpur. Pelajar menetapkan bahawa rumah batal menilai lebih dari 800 yuan, mesti dibina dalam masa satu tahun. Kemudian Chen Shulian meniasat tempat asal Chen's College di Sichuan, Guangzhou, China. Dia melakukan tinjuan lukisan. Setelah kembali ke Kuala Lumpur, juru ukur pemetaan mengurangkan gambar asal untuk membuat rancangan bangunan mengikut kawasan tanah yang dibeli dan dipesan di secara tempatan. Saiz projek yang besar membenarkan untuk diperperanjang selama satu tahun hingga 31 Disember 1899. Namun, Chen Lian, Chen Si dan Chen Chun mengalami kemunduran dalam karier mereka kerana projek tersebut dilanda dan ditangguhkan tidak lama setelah pembinaan dimulakan. Oleh itu, mereka memohon untuk lanjutan yang diluluskan sehingga 31 Disember 1905. Pada masa itu, tembok atau batu dibangunkan setinggi tiga kaki dan terpaksa dihentikan. Pengurus Lombong Chen Zaitian berdoa kepada nenek moyangnya dan berjanji dia akan menyumbangkan wang untuk menyiapkan pembinaan Akademi Chen. Sudah tentu, bombong barunya menuai banyak dan projek pembinaan dapat dijalankan. 1906, Chen Xiu Lian, Chen Xin si, dan Chen Chun mendirikan penempatan dan memberikan tanah tersebut kepada masyarakat Chen, terutama Chen Zaitian dan mengelola industri ini. Chen Zaiqian telah meninggal kerana sakit, lalu anak kedua, Niu Chengzi, um, mewarisi kehendak ayahnya dan mengambil alih pembinaan kolej tersebut. Akademik Chen akhirnya disiapkan pada tahun 1906 dan izin pekerjaan tidak secara rasmi oleh Henry C. Belfield sehingga tahun 1908. kepentingan bangunan bersejarah atau mencu tanda bersejarah ialah tempat meningkatkan ekonomi negara dengan meningkatkan pendapatan negara. Hal ini demikian kerana mencu tanda bersejarah sememangnya mempunyai tarikan yang tersendiri yang menarik pelancong dari luar negara dan juga pelancong tempatan. Contohnya, bangunan Sultan Abdul Samad terkenal sebagai bangunan sejarah yang mempunyai jumlah pelancong yang tinggi. Bangunan sejarah juga dapat meluaskan cara wala masyarakat-masyarakat dengan peristiwa sejarah pemahaman yang lebih mendalam tentang perincian dan proses peristiwa sejarah dapat dipupuk dalam kesedaraan nasional rakyat. Sebagai contoh, rakyat dapat memahami ciri gaya bangunan sejarah dibentuk. Bangunan Sultan Abdul Samad merupakan salah satu ikon Kuala Lumpur yang tersohor dan pasti dikenang pada hari kebangsaan. Bangunan bersejarah membawa rakyat-rakyat mengimbau kembali sejarah negara. Pak kata pepatah, pihak putih pulang jangan putih mata. Dengan masih berdiri megahnya, bangunan yang dibina semasa zaman penjajahan yang membawa detik-detik perjuangan -detik Datuk dan Nenek moyang. Kesimpulannya, kedua tamadun Cina dan Melayu memainkan peranan yang penting dalam tamadun negara Malaysia. Bangunan kedua-dua tamadun mempunyai kepentingan kepada sebilangan besar rakyat Malaysia dan harus sentiasa sedia pilihara. Hal ini disebabkan sejarah bagi kedua-dua bangunan tersebut mempunyai ciri-ciri dan sejarah tersendiri yang perlu diketahui oleh semua bagi, bagi memperoleh kefahaman yang mendalam tentang tamadun. Bangunan kedua-dua tamadun ini juga mempunyai seni bina yang sangat unik dan telah membantu negara menarik pelancong berkunjung dan menjadi salah satu sumber untuk ekonomi negara. Akhir sekali, Rakyat Malaysia memainkan peranan yang besar untuk sentiasa menjaga kisah bangunan-bangunan tersebut supaya generasi akan datang dapat mempelajari tentang kepentingannya seperti mengambil iktibar dari pengalaman dahulu. Baiklah, itu sahaja untuk video kumpulan kami tentang bangunan Sultan Abdul Samad dan Kui Chan Si kami berharap terangan video ini akan mencapai objektif kami untuk mengenalkan dua bangunan bersejarah dari tamadun Cina dan Melayu kepada semua penonton. Sekian Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.